Kantor pon-pon kita telah mendarat lapangan terbang antarabangsa KL bagi tujuan keselamatan. Anda dikehendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat. Pasangkan tali meda, diparamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tali isyarat. Pasangkan tali meda, diparamkan dan tali. Waktu tempatan sekarang ialah 5.23 minit petang dan suhunya ialah 29 darjah Celsius. Kepada pelawat kami ucapkan.